yang menjadi setinggal di tanah-tanah rizab. Mestilah kita fikirkan ke manakah orang-orang ini akan ditempatkan. Mereka mesti ada harta di bandar ini. Kerana bandar ini membangun dan membesar sebahagian daripada pembesaran kota raya ini adalah dengan titik peluh mereka daripada penghijrahan meninggalkan kampung halaman 20 atau 30 tahun dulu. Maka pentadbir-pentadbir bandar raya di Kedah atau di mana saja mestilah memikirkan hal ini sebaik-baiknya supaya tidak ada mangsa yang terkesan akibat daripada pembangunan dan kepesatan yang dinikmati oleh kita semua. Tuan-tuan sekalian, atas dasar kepentingan komuniti dan keadilan kepada semua pihak, Kerajaan Negeri Kedah telah menganjurkan atau mempopularkan kita letak slogan negeri kita ni, Kedah Sejahtera, nikmat untuk semua. Jangan nikmat untuk kita saja. Tuan-tuan sekalian, antara langkah lain yang kita teliti sehalus-halusnya untuk memastikan penghuni bandar raya kita bebas daripada gejala-gejala yang negatif yang merosakkan pemikiran dan akal, maka kita ambil langkah pada 1 Januari 2023 dulu untuk tidak lagi membenarkan premis judi diberi lesen di negeri ini. Larangan ini dikuatkuasakan di bawah undang-undang kecil kerajaan tempatan. 45 premis terlibat. Sebelum itu kita telah beri tempoh yang cukup lama, lebih kurang setahun, untuk pemilik-pemilik premis mencari perniagaan lain yang lebih sesuai. Jangan lagi bergantung kepada aktiviti perjudian. Tujuannya ialah supaya mereka ada masa yang cukup untuk memikirkan perniagaan lain. Matlamat kita ialah membendung gejala sosial. Terlalu banyak kerosakan masyarakat berpunca daripada judi, kehancuran rumah tangga, penderaan mental dan fizikal terhadap isteri dan anak-anak, pengabaian, rasuah, curi, pecah amanah, gila judi, panjang angan-angan. Tidak, tangan tak tadi, harap-harap nombor kena. Haram tak kena. Ini semua panjang angan-angan yang merosakkan akal masyarakat kita. Penghuni bandar tidak boleh, bandar raya kita tidak boleh dihuni oleh masyarakat yang telah rosak pemikirannya, terlalu panjang angan-angannya, terlalu bergantung kepada hal yang tidak diusahakan, hanya bergantung kepada ong. Kalau ada ong kena, talak ong talak ah. Penghuni bandar raya kita tak boleh orang macam itu. Sampai bilakah hal-hal yang bersangkut dengan perjudian ini kita nak biarkan berlaku di negeri kita? Larangan terhadap judi dalam agama Islam sangat jelas. Maka kita kuat kuasakan, kita buat satu dasar di peringkat negeri untuk dilaksanakan di peringkat PBT. Dan alhamdulillah semua PBT telah melaksanakan dasar kerajaan negeri. Walau bagaimanapun, Mahkamah Tinggi pada 20 Jun lalu membuat keputusan memberi kebenaran kepada 6 syarikat judi untuk menyemak semula keputusan yang telah dibuat, iaitu larangan premis judi di Kedah. Dia buat judicial review dan ini sangat menyedihkan kita. Walau bagaimanapun, kita akan proses langkah-langkah yang berikutnya dalam kerangka undang-undang dan perlembagaan negara untuk kita pastikan dasar yang kita putuskan di peringkat negeri ini terus dihormati dan dapat dikuatkuasakan. Hanyalah matlamat kita, hanyalah untuk kesejahteraan rakyat negeri ini, bukan bertujuan untuk menyekat sesiapa. Tak apa, perjuangan masih panjang. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, perjuangan akan diteruskan, selangkah pun tidak akan berundur. Tuan-tuan sekalian, saya bawakan satu lagi gagasan The Greater Kedah dengan daya usaha untuk kita sama-sama bekerja keras mengembalikan semula kegemilangan dan kehebatan Kedah
sebagaimana telah dikecapi pada zaman silam. Untuk mencapai visi itu pada peringkat pelaksanaan plan pembangunan Kedah 2035 yang misinya ialah menjadikan Kedah negeri sejahtera dan berdaya huni untuk menjadi negeri yang sejahtera, pendekatan kita ialah membina masyarakat yang bermoral tinggi, prihatin dan berkasih sayang antara satu sama lain tanpa mengira latar belakang. Itulah asas kerajaan kita didirikan. Layanan kita adalah adil dan saksama tanpa mengira bangsa dan keturunan. Dengan itu kita bawa slogan yang saya sebutkan tadi, Kedah sejahtera, nikmat untuk semua, juga bermatlamat menjadikan negeri ini tempat orang miskin berteduh, tempat orang kaya berbakti. Dengan dasar kerajaan ialah menguruskan negeri ini secara saksama terhadap 2.2 juta rakyat Kedah tanpa mengira latar belakang kita. Tuan-tuan sekalian, saya harap dengan seminar yang telah dianjurkan oleh EMBAS selama 2 hari ini telah membuahkan idea-idea yang baik untuk kita laksanakan pada peringkat masing-masing. Ada pegawai tadbir, ada penilai, saya jumpa nampak Mahzir tadi, rakan lama saya, senior sekolah, orang-orang yang terlibat dengan hartanah, para pemaju perumahan, pemaju premis perniagaan. Mari kita lihat negeri ini sebagai tempat untuk kita diami bersama rakan-rakan lain dalam komuniti kita. Kita bina bangunan yang mampu dibeli, yang selesa untuk semua orang. Orang yang ada tanah, jangan letak terlalu mahal. Ini kerja mahadek juga lah, buah tanah mahal. Buah sampai pemaju terpaksa jual RM400,000, RM500,000. Saya tak bayang rumah di Kedah ni sampai 1 juta. Tapi lah ni ada dah, ada 1 juta. Dia kata kami bina rumah 1 juta sebab saya ada orang beli. Oh kaya orang Kedah, alhamdulillah lah. Tapi tengok jugalah kemampuan pihak-pihak lain yang hanya mampu rumah RM200,000 ke bawah, RM250,000 boleh tahan lagi. Tapi Bandar Raya Alustar ni memang tanah ni mahal, pasal tanah dia terhad, pi ikut tu benang, pi ikut ni benang, pi ikut ni sungai, dah tak boleh pi mana. Jadi harga tanah makin hari makin meningkat. Saya harap bandar-bandar lain di Kedah ni juga ada rancangan-rancangan khusus untuk memastikan semua orang boleh hidup, berfungsi dan berperanan untuk pastikan bandar kita, walaupun dihuni oleh orang-orang bandar, tetapi memberi manfaat kepada semua orang di sekitar bandar ini, termasuk yang duduk di luar bandar. Kolektif, baling, sihat, ada manfaat yang dapat diambil daripada pertumbuhan dan pembesaran kota-kota raya, bandar-bandar besar di Kedah ini.